kita nak makan Vitalisha White dulu. Okey, ni Vitalisha, Vitalisha Glow ni yang bagus tadi Acik tu kata. Dia punya sakit-sakit sendi dah berkurang. Yang ni disahkan halal, ni pun disahkan halal. Okey, ni untuk mencerahkan kulit kalau korang nak cerahkan kulit. Okey. Hai, Lil Farida. Waalaikumsalam. Yang belakang tu tengah cuy live. Apa? Tak faham. Iba tak ikut. Iba tak ikut. Sekolah. Eh, Carlos, I thought you go shower. I thought you go shower. Ya, yeah, I did. Serius lah. Ya. Bagaimana lagi tu? Dah lah berjalan tu. Alah, Kak V. Kalau tak berjalan, cara nak bayar Kak V? Mahal gila ke bayar Kak V? Sakit hati tengok you berjalan. Kak V orang kerja lah, Kak V. Kerja tau. Selamat. Sakit-sakit badan. Ni dia. Bukan ke NZ. Bukan ke NZ. Ni dekat Dubai. Ni dekat Dubai. Kita orang stop over je. How's weather, Alia? So far, so good lah. Tak tahulah weather kat luar tu macam mana. Kita orang tak keluar lagi kapal terbang. Eh, tak keluar lagi. Apa? Airport ni. Ni nak makan Vitalisha White ni. Eh, nak korang nak tahu tak? Hari ni ada promosi Chinese New Year Sale. Double Prosperity Promotion. Kalau korang beli apa-apa je, suplemen apa ni, siap. Bukan yang Vita White ni lah. Tapi burn iced tea ke, OJD ke, burn hot chocolate ke, burn hot latte ke, kan? Dua each, okay? Memang korang akan dapat free, apa nama tu? Kalau you can order, free shaker. Oh, dah masuk waktu. Atau kat belakang tu, dengan leheran. Dia nampak Alia Pangna. Saya baru first time guna produk ni. Kebetulan ada booth kat Yonsen Bandu. Ya. Ada booth kat Avenis, ada dekat Yonsen Bandu tu booth. Yon Nilai pun booth. Tapi kita ada kedai kita, retail shop kita betul-betul. Dekat Alpha Angle, Wang Semaju. Haa.